Hi guys, what's going on? Kita bertemu lagi. Saya Jerry dari channel Isuzu Jerry Sabah. Dan pada episod ini saya sebagai seorang sales advisor kendaraan ingin berkongsi pengalaman saya terutama kepada peniaga-peniaga kecil-kecilan bagaimana golongan ini boleh memohon pinjaman kendaraan dengan mudah. Jadi siapakah golongan peniaga-peniaga kecil-kecilan ini? Mereka ini adalah mereka-mereka yang berniaga di pasar malam, pasar ikan, peniaga buah-buahan, dan lain-lain. Saya sedar ramai dari golongan ini berniat untuk membuat pinjaman kendaraan, terutama kendaraan baru, namun selalu gagal mendapat kelulusan pinjaman dari pihak bank. So hari ini saya akan kongsikan beberapa tips termasuk satu super tip kepada golongan peniaga kecil-kecilan ini supaya Anda dapat mempersiapkan diri Anda sebelum Anda memohon pinjaman kendaraan idaman Anda. Tapi sebelum saya teruskan, sekiranya Anda berminat dengan info-info saya, kongsikan kepada Anda selama ini dan pada masa akan datang, silalah like dan subscribe kepada channel saya supaya Anda tidak akan ketinggalan dengan sebarang informasi penting dan berguna yang bakal saya kongsikan kepada Anda pada masa akan datang. Oke guys, so pertama sekali yang Anda perlu tahu sekiranya Anda seorang peniaga kecil-kecilan, yaitu pihak bank mengenakan syarat seorang peniaga yang ingin memohon pinjaman kendaraan perlu mempunyai sekurang-kurangnya satu pinjaman sedia ada sewaktu pemohon. Apa maksud ini? Maksudnya, seseorang itu perlu ada pinjaman kendaraan ataupun pinjaman pribadi ataupun pinjaman rumah yang sedia ada. Kenapa mesti ada pinjaman sedia ada? Tujuannya agar pihak bank dapat menilai pattern atau corak pembayaran seseorang pemohon sebelum memutuskan untuk disarankan ke peringkat yang seterusnya dalam proses permohonan pinjaman yang baru. So bagi mereka yang baru kali pertama membuat pinjaman, Anda disarankan untuk menyediakan satu penjamin untuk memohon pinjaman Anda itu. So kita perlu sadar, kita mahu meminjam, membuat pinjaman dari bank bukan sekadar beratus-ratus ringgit saja, tapi beribu-ribu ringgit daripada pihak bank. Jadi sekiranya Anda tidak ada rekod pembayaran sebelum ini atau yang sedia ada, bagaimana Anda hendak meyakinkan bank Anda boleh bayar pinjaman yang beribu-ribu tersebut? So mahu tidak mahu, sekiranya Anda kali pertama membuat pinjaman, Anda layak, gaji Anda layak untuk membayar pinjaman tersebut, tapi tidak pernah ada pattern atau corak pembayaran yang sebelumnya untuk meyakinkan pihak bank Anda boleh bayar. Anda terpaksa menyediakan satu penjamin. Yang kedua, kepada Anda yang mempunyai pinjaman yang sedia ada, pastikan Anda mengekalkan pinjaman, bayaran pinjaman tersebut up to date sekurang-kurangnya dalam setahun sebelum membuat pinjaman kendaraan baru. Dan pastikan bayaran up to date tersebut bukan saja pinjaman yang ada dari pihak bank, tetapi juga pinjaman-pinjaman lain seperti pinjaman motosikal dari kedai motor, pinjaman perabot dari Singa, bayaran utilities seperti Digi, Selcom, Astro, dan lain-lain. Pinjaman ini ataupun bayaran-bayaran utilities ini sekiranya tidak dibayar, boleh menjejaskan rekod sitos Anda dan sekaligus menjejaskan pinjaman kendaraan baru Anda. Tips yang ketiga guys, pastikan dokumen-dokumen Anda lengkap sebelum cuba untuk membuat pinjaman kendaraan yang baru. Bank memerlukan seseorang peniaga untuk menyediakan dokumen-dokumen seperti salinan IC, salinan lesen memandu yang masih sah ataupun yang masih valid dan tidak luput, lesen berniaga yang masih sah, masih valid dan tidak luput, dan penyata bank 6 bulan yang terkini. Contohnya pada masa kini ataupun pada masa sekarang adalah bulan Ogos, Anda perlu menyediakan dokumen untuk bulan Mac,
April, Mei, Jun, Julai, dan juga Ogos. Oke. Dan yang keempat, tips yang keempat guys, apa sebenarnya yang dilihat dalam penyata bank seseorang penyaga? Bagaimanakah kiraan kelayakan seseorang penyaga kecil-kecilan tersebut? Oke guys, so bagaimanakah cara pengiraan kelayakan pihak bank terhadap seseorang penyaga kecil-kecilan? Basically, pihak bank akan melihat kepada 6 bulan penyata bank terkini seorang penyaga kecil-kecilan, dan apa yang akan dilihat adalah pada bagian jumlah kredit. So, jumlah kredit ini akan diambil selama 6 bulan daripada penyata bank penyaga tersebut dan akan dijumlahkan. Oke, seperti yang ada di sini. Sebagai contoh, pada bulan Februari, penyaga tersebut mempunyai jumlah kredit sebanyak 35.000, pada bulan Mac 45.000, pada bulan April 25.000, pada bulan Mei 31.000, pada bulan Jun 44.000, pada bulan Julai 34.000, dan juga bulan Ogos 67.000. Oke, kita jumlahkan semua ini. Basically kita akan dapat 281.000. Jadi apa yang perlu dilakukan? Apakah langkah seterusnya? Daripada jumlah 281.000 ini kita bagikan dengan 6, maksudnya kita ambil purata selama 6 bulan, 46.833 ringgit, dan cara mendapat kelayakan terakhir ialah dengan mendarab 10% daripada jumlah purata tersebut. So, inilah sebenarnya 4.683.33 sen. Ini adalah kelayakan ataupun jumlah terakhir yang akan diperolehi oleh pihak bank daripada jumlah kredit selama 6 bulan seseorang penyaga tersebut. Jadi secara amnya amatlah penting bagi seseorang penyaga melakukan kredit ataupun memasukkan semua uang pendapatan penyaga tersebut secara disiplin dan secara terus-menerus selama 6 bulan sebelum cuba untuk membuat permohonan pinjaman kenderaan ataupun pinjaman apa-apapun. Sebabnya inilah dia. Oke. Pendapatan, apa-apa pendapatan pun yang diperoleh oleh penyaga, terutama sekali penyaga kecil-kecilan, amatlah penting untuk dimasukkan ke dalam bank terlebih dahulu. Oke, untuk mendapat rekod pendapatan harian ataupun pendapatan bulanan seseorang penyaga tersebut. Jeng, jeng, jeng. Yang kelima, ini dia satu super tip dan rahasia kelulusan yang mudah yang saya ingin kongsikan terutama sekali kepada peniaga-peniaga kecil-kecilan yang ingin memohon pinjaman kenderaan. Dan rahasia itu adalah borang di lembaga hasil dalam negeri. So, apa dia borang di lembaga hasil dalam negeri ini? Borang B adalah borang yang untuk individu yang mempunyai puncak pendapatan perniagaan yang ingin mengisytiharkan pendapatan tahunan mereka. Jadi, mengapakah borang B ini sangat power dan sangat penting dalam permohonan pinjaman kenderaan bagi peniaga kecil-kecilan? Pengisytiharan pendapatan dalam borang B membolehkan bank mengenal pasti pendapatan seseorang individu pada tahun yang sebelumnya dan memberikan sedikit gambaran kepada pihak bank pendapatan pemohon tersebut pada tahun semasa. Oke, jadi sebagai contoh, sekiranya seseorang peniaga mengisytiharkan pendapatannya pada tahun 2019 sebanyak Rp40.000, bank akan mengandaikan pendapatan pemohon tersebut adalah sebanyak
Rp3.333 sebulan pada tahun 2019 yang lepas. Okay? Seboleh-bolehnya, Anda perlu menyediakan borang B untuk 2 tahun yang sebelum tahun semasa. Okay? Ini membolehkan pihak bank melihat ataupun secara kasar dapat melihat purata pendapatan Anda pada tahun-tahun yang lepas. Yes, so itu dia tips-tips bagaimana peniaga kecil-kecilan boleh mempersiapkan diri sebelum memohon suatu pinjaman kendaraan yang baru. Semoga info pada kali ini berguna kepada Anda dan dapat membantu Anda serba sedikit sebelum memohon pinjaman kendaraan baru Anda kelak. Dan bagi mereka yang berminat memohon pinjaman kendaraan Isuzu D-Max dan lori, boleh hubungi saya terus Jerry 0165886008 atau klik pada link di bawah dan terus ke website saya dan dapatkan info terkini promosi kendaraan baru Isuzu. Sampai berjumpa lagi, stay safe, kita jaga kita dan bye-bye.